Hello. Hai semua. Okey, saya Masita selaku graphic designer di Prihoda Malaysia. Okey, hari ni saya nak buat video sikit pasal ni lah. Kita nak mengecat office, buat mural. Okey, mural. Jom. Kita buat mural. Okey. Okey, sekarang kita dah siap mengecat logo Prihoda, mural, butterfly. See. Dan okay, finish. Bye.